Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Saya Aminatul Soleha selaku wartawan dari Bahiyah TV. Sekarang saya bersiaran langsung di perkarangan Kompleks Belia dan Sukan yang berlangsung Kem Bakar Sukan Perpaduan Peringkat Kebangsaan bagi tahun 2024. Seperti yang disedia maklum, program di sini bermula pada pukul 9 pagi hingga 5 petang. Tanpa membuang masa, mari kita saksikan program yang berlangsung di sini untuk dipertontonkan kepada penonton sekalian. Bersama saya sekarang, Puan Zuraini binti Abu Hassan, Timbalan Pengarah Sektor Kurikulum, Kejurulatihan dan Pengalakan Sukan Kurikulum dan Kesenian Kementerian Pendidikan Malaysia. Baiklah Puan, soalan saya, apakah harapan Puan dengan penganjuran Kem Bakat Sukan Perpaduan hari ini? Terima kasih Adik Soleha. Dan harapan saya agar diberi lagi peluang-peluang yang lebih besar kepada anak-anak di semua sekolah di seluruh Malaysia agar mereka juga dapat mengikuti program-program seperti ini secara menyeluruh di seluruh Malaysia pada masa akan datang. Dan saya juga mengucapkan terima kasih kepada usaha daripada JPN dan semua jurata-jurata dan juga juri-juri yang mempengerusikan, yang menjurikan pertandingan pada hari ini. Itu sahaja, terima kasih. Bersama saya sekarang, pemain daripada negeri Kuala Lumpur. Bolehkah perkenalkan diri anda? Nama saya Muhammad Hanafi. Saya berasal daripada Kuala Lumpur. Okey, saya Cikgu Rohazlinda. Okey, saya daripada tim Kuala Lumpur. Soalan saya, apakah persediaan yang dilakukan untuk negeri Kuala Lumpur datang bertanding di Kompleks Belia Sukan? Yang pertama tu kena banyakkan berlatih lah supaya kita bersedia untuk masuk dalam pertandingan apa kan. Okey, mengenai persediaan, okey, kami telah melakukan persediaan iaitu menjalankan latihan pusat selama seminggu. Okey, daripada yang seminggu tu kami telah berusaha lah. Okey, untuk Kem Bakat Sukan Perpaduan, okey, bagi pasukan Kuala Lumpur, kami telah kita telah mengumpulkan semua okey atlet untuk tiga sukan iaitu lompat tali, okey, sukan frisbee dan juga dodgeball. Mereka telah membuat persediaan segala taktikal, segala training untuk mereka selama 4 hari tersebut. Itu sahaja, terima kasih. Begitulah program Kem Bakat Sukan Perpaduan Peringkat Kebangsaan yang telah pun berakhir. Akhir kata, berakhir sudahlah program kita pada hari ini. Sekian, terima kasih. You